Seni baru sampai, kami warm up dulu dekat area pakai kereta. This my first experience Gunung Datuk is very challenging. Oh, tak awal-awal ni memang semangat lah. Penuh-penuh fit lah. Padahal badan dah lama gila lemau. Terberap dah lama je masa PKP tu. Inilah puncak Gunung Datuk. Baru lah. Serius? Tak. Serius? Aku tak tidur dah balut. 10 minit lah. 10 minit. Balut? Balut lah. Oh, ada lah.